Ami ikan stan kan ikut bor lor mesi. Kendit ke bro kaleng kepercayai. Komba bro kena kerjaan jaga PSG berkomjur kena kerjaan jom mesi ke bro kaleng kepercayai kitip syai kan ni. Mana kaleng ke PSG kalau syai mengenai sinjam. Ban suspend. Lani ban kang ban mi badan yom mesi adu artayo. Empat kan ni bro. Kedai nak kerja mana kaleng mesi. Ulai ayat lain ki bor bahlor ni nak ikenan pala bor ketiga kelam. Berkerkom kecil itu hero jeng kelapa tak kubor. Empat kejeng syaban jom misi ke klub PSG atau Arteo. Kadai hadir mana keling tu rat bah jeng ke partai. Berkom juru wen ki best player kene ki cukup pemta. Nak keling ke jengu ulale capo Saudi Arabia. Klam de kinu kinu kidao. Lane klam de kejeng bertepi ke tiga klub. Komta halo ke tiga jeng ialah jom misi nak tiga klub. Nak keling ke tiga klub kalau syem kisin jamban ban lek kayu haru Arteo. Ber nak keling misi ru hadir bola sutu ialah ke jeng kejeng bakla. Ulapan maaf jeng kena kerjaan berkom juru jeng ki bor bahlo jeng ke tiga klub. Komta hadir mana keling kelab tak ikut bor kelawat minyak bah, empat balai misi ulah cepat Saudi Arabia. Hari hadin kat tu kondisinya bagi tiga kelab tak ikut bor kelawat cintem, mentak keluar ikut bor. Hak mana keling kecong kiki kelai itu, empat kecing le cong misi cepat Saudi Arabia. Kadai boleh banyak kerana bagi bor bahalau jangan kelab elhilal. Hak mana keling ke kelab elhilal, kerana pada kejalan ti benti dia misi, empat kumpala tem, empat nak keling misi ulah cemia kerana ban mina napa kelab PSG, empat nak keling ke kelab per per jangan pertai, kamtam ke Barcelona. Al-Hilal buat kumjur ke Man City. Kelapan absir ban yo yo Messi. Hari kat kum kecil itu jika lapa tak kubur kini kesini. Ambakah chance ke buon bawa Messi untuk penyesuaian buat ke Barcelona. Henry dang mentah kini kubur kelas apa yang baik social media buat kumjur lapan mi dari kat tu kini ke akaun kita belum official apa Instagram. Hak kebala tu buat nakal yang kalau berar baju ke Saudi Arabia kata ke kalau Al-Hilal kelapan dah bagi jengah kerana buat kumjur ke jengah dia Messi. Hari kat sepan berapan. Anda ke kontrak jauh Messi kelak kot pak klub PSG. Kom tak halau kini kubur ke pasap yang paham mentah. Nak kaleng kena kerjaan jom Messi kaleng ke pertai kelak kerpat berki ku akhiru bakkan ni kanom day berkan long ke pecutok namar nak kaleng joki kim ku artia bom Messi pun lej punya so cepo Saudi Arabia berli si lar kan ni kan urlong kali ke Saudi Arabia kan yajba namar la dono Messi bat kom juru Ronaldo kom le shubor.